Salam semua pendengar, kita berjumpa lagi ya. untuk posting saya kali ini, saya ingin sambung eh topik kita sebelum ini iaitu cara-cara untuk mempercepatkan aliran tunai masuk ke dalam perniagaan kita. Pada posting saya sebelum ini, saya telah terangkan ya, salah satu caranya ialah dengan menambah baik sistem penghantaran invoice perniagaan. Seterusnya, cara kedua pula hari ini punya posting ialah anda boleh menawarkan diskaun kepada pelanggan yang membuat pembayaran awal kepada anda. Iaitu cara kedua, menawarkan diskaun. Baik, apakah tujuan kita lakukan ini? Tujuannya adalah untuk menjadikannya sebagai satu insentif keuangan ya, kepada pelanggan anda untuk mengubah cara pemikiran dan tingkah laku mereka supaya mereka memberi keutamaan eh, kepada anda dalam bab membuat pembayaran ya eh, supaya cepat kamu terima duit lantas bukan sahaja dapat menjimatkan wang pelanggan ya eh, ini juga uh, dapat akhirnya mempercepatkan aliran tunai masuk ke dalam perniagaan anda eh, itu inilah satu salah satu ob, caranya dan objektif kita uh, dalam mengurus aliran tunai perniagaan ya. Tapi um, uh, diskaun yang anda beri ini ya uh, uh, atau tawarkan ya, uh, mestilah cukup menarik dan cukup insentifnya supaya pelanggan yang berhutang dengan anda ni ingin ya, uh, dia pun ada keinginan untuk mencepatkan proses membuat pembayaran kepada anda Sekiranya diskaun ni terlalu kecil ya, eh, contohnya 1% je, bukan sahaja amount ini ialah uh, tidak signifikan dan tidak berkesan eh, kemungkinan besar, malah boleh beri tanggapan kepada pelanggan anda bahawa pemahaman anda tentang pemberian insentif ni uh, keuangan sangat kurang. Anda kena faham ya, eh, bagi sebuah syarikat yang besar kos nak memproses pembayaran awal kepada anda contohnya uh, sangat rumit uh, contohnya salah satu uh, bahagian uh, akaun uh, nak mendapatkan kelulusan khas dari pihak pengurusan ini ini memakan masa uh. dan pada mereka nilai penjimatan sebanyak 1% ni mungkin tidak berbaloi dan disebabkan itu Mungkin diskaun sebegini ya, kemungkinan besar mereka akan abaikan sahaja dan akhirnya objektif anda untuk mendapat pembayaran awal ni gagal. Sebaliknya, mungkin diskaun sebanyak 2 atau 3% mungkin akan menjadi satu tawaran bayaran awal yang lebih menarik kerana nilainya yang cukup signifikan. Untuk menjasifikasikan sedikit kerumitan pada mereka ha, Dari segi pentadbiran dan pemprosesan pembayaran awal kepada anda Pada dia berbaloi ha, Dapat 2-3% uh, diskaun ha, Bagi pelanggan yang uh, ada kerumitan ini Sudah pasti pada mereka uh, penjimpatan yang mereka peroleh ini uh, adalah suatu yang uh, tinggi dan uh, mereka sanggup bayar awal kepada anda ya. Sehubungan dengan itulah uh, jadi anda perlu buat kajian uh, dan testlah tengok ya uh, berapa peratusan yang paling optimal dan berkesan uh, untuk anda dan juga pelanggan anda. Baik, apakah cara terbaik anda sampaikan maklumat ini uh, kepada pelanggan anda? eh anda boleh eh ya, sebagai contoh tulis di invoice tu discount 2% sekiranya pembayaran dalam masa 7 hari dan bayaran penuh ya untuk bayaran dalam masa 30 hari atau kalau dalam tulisan mudah 2/10 net/30 slash ha, ah itu dia punya bahasa yang mudahlah ya Akhir sekali dari segi pelaksanaan pemberian diskaun ini ya, ada dua perkara yang anda perlu ambil maklum. Yang pertamanya, pemberian diskaun ni bukan perlu diberi kepada semua pelanggan ya. Ha. Gunakan insentif diskaun ini secara strategik. Ha, target anda sepatutnya kepada pelanggan-pelanggan yang selalu kamu tengok ada sejarah dia suka buat bayaran lewat. Ha, contoh kalau dah bagi uh, 30 hari bayaran, hari yang ke-30 barulah dia nak bayar. Ha, Pelanggan-pelanggan macam ni kamu nak bagi insentif diskaun supaya bayar awal. Pada pelanggan-pelanggan yang bayar awal tu pula, tak perlulah kita nak bagi diskaun. Dah tentu dia bayar awal. Jadi uh, itu pembaziran bagi pihak kita pula. Eh? Betul tak? Eh? Dan yang kedua pula tentukan anda tulis dengan jelas dan mudah difahami syarat-syarat ya -syarat, eh, untuk pelanggan anda mendapat diskaun ini. Ha, ini nak mengelakkan uh, salah faham ya eh, berlaku antara kamu dengan pelanggan kamu di masa akan datang. Ha, jadi saya harap uh, bab diskaun ini jelas dan um, sampai di sini sahajalah ya eh, perkongsian saya hari ini. Esok eh, insyaAllah kita berjumpa lagi Dalam posting saya seterusnya Saya akan sambung lagi Apakah apa teknik-teknik langkah atau cara-cara lain Yang harus kita lakukan Supaya dapat mempercepatkan lagi Aliran tunai duit masuk ke Dalam perniagaan kita ya. Saya harap uh, Kamu semua nantikan posting saya seterusnya Dan uh, teruskan uh, memberi support uh, supaya channel saya ini dapat memberi manfaat ya eh, kepada usahawan-usahawan kita semua. Jadi sekian terima kasih, jumpa lagi.